Okey, assalamualaikum dan selamat pagi. Baik, hari ini kita akan masuk bab 2 iaitu faktor dan gandaan. Okey, jadi yang pertama kita akan tengok 2.1 iaitu faktor, faktor perdana dan faktor sepunya terbesar. Okey, ada 3 perkara yang kita akan belajar. Baik, yang pertama tengok contoh yang cikgu berikan. Okey, yang ini cuba kamu gunakan kalkulator. Contohnya dekat sini 12 bahagi 1. Okey, tekan 12 bahagi 1 dapat 12. Okey, 12 bahagi 4 dapat 3. Okey. So, kira ha, ini adalah jawapan yang kamu akan dapat lah. Okey, ini yang kamu akan dapat setelah menggunakan kalkulator. Okey. Jadi, kamu tengok jawapan ini semua dapat dibahagi dengan tepat. Bermakna, tiada baki. Jadi, maka 12 boleh dibahagi tepat dengan berapa? 1, 4, 2, 6, 4 kan? 3, uh, 3, dua belas, okay, so dua belas ni boleh dibahagikan dengan semua nombor ini, okay, jadi um, nombor satu susun balik dua tiga empat enam dua belas disebut Sebagai faktor bagi dua belas. Okey, jadi apa itu faktor? Faktor ialah, aa, faktor bagi suatu nombor ialah nombor bulat yang boleh membahagi nombor itu dengan tepat. Okey, kalau kita boleh bahagi dengan tepat, tiada baki maksudnya dia adalah faktor. Okey contoh kalau soalan minta tentukan sama ada 12 ialah faktor bagi 36 atau bukan. Jadi kita nak tahu dia faktor ke tidak, kita kena bahagikan. Okey. So kita tulis 36 bahagi 12. So dapat berapa? 36 bahagi 12 dapat 3. So bahagi dengan 3. So tiada baki kan? Ha, nampak? Bila tak ada baki, maksudnya kamu akan tulis maka 12. Okey, salin balik 12. Inilah faktor. Bagi 36. Okey, so inilah jawapannya. Okey, seterusnya senaraikan semua. Okey, cikgu bulatkan semua faktor bagi 18. Okey, So, kalau dia suruh kamu senaraikan, kamu buat dulu kat tepi ni sama dengan 18, sama dengan 18, sama dengan 18. Okay, kita nak senaraikan maksudnya ada satu list lah. So, kita kena kira 18 ni bahagi dengan berapa. Okay, katakanlah saya buat 18 uh, bahagi dengan uh, 18 bahagi 1. Dapat 18 kan? Maksudnya 1 kali 18 dapat 18. Okay, kalau 2 ada tak 2? Macam mana kita nak tahu 2 darab apa dapat 18? So kita ambil kalkulator tekan 18 bahagi 2. So 9. Okey. 2 kali 9. Okey kalau kita nak cuba 3. Okey ni 1 2 kita nak cuba 3. 3 darab apa dapat 18? So 18 bahagi dengan 3 dapat 6. Okey. Ada lagi tak? Lepas 3 4. Okey cuba kita buat 18 bahagi 4 empat ha, dapat 4.5. So tak kira lah. Okay, 18 bahagi lima uh, 5 pun ada perpuluhan. 18 bahagi 6, 3. So maksudnya 6 kali 3, 18 kan? Tapi kita dah ada 6 kali 3 ataupun 3 kali 6. Kalau perkara yang sama, tulis sekali sahaja. Okey? So lepas 6, 18 bahagi 7. Perpuluhan juga. So tak kira. 18 bahagi lapan, 8 pun sama tak kira 18 bahagi 9 dapat 2 So 2 kali 9 18 ha, 2 kali 9 18 dah ada So sini sahaja okay. Gunakan um, Teknik U ha, Teknik U Apa maksud teknik U Kamu ha, Buat macam ni U kan dia Okay, kenapa buat U? Sebab kita nak tulis Jadi Faktor bagi 18 Ialah Berapa sini? 1 Okay, turun ke bawah U kan? 2 3 6 Sembilan Lapan belas Okey semua yang ada dalam U ni kita senaraikan Sebab dia nak senaraikan Okey, seterusnya kita akan uh, tengok apakah faktor perdana. Okey, sebelum kita tahu faktor perdana itu apa, kamu perlu ingat semula apa itu nombor perdana. Baik, nombor perdana adalah nombor bulat yang hanya boleh dibahagikan dengan dirinya sendiri dan nombor satu. Okey? <tuh> Jadi, faktor perdana adalah Nombor perdana yang merupakan faktor kepada nombor bulat. Okey, boleh dibahagikan dengan tepat. Bila kata tepat tu maksudnya tiada baki dengan nombor yang diberikan di dalam soalan. Okey, contoh kita tengok dekat sini. Soalannya tentukan sama ada nombor yang berikut ialah faktor perdana bagi 84 atau bukan. Okey dia bagi soalan yang pertama 2. So kita kena buat 84 bahagi 2. Okey tekan kalkulator 84 bahagi 2. Dapat berapa? 42. Okey jadi tak ada baki kan? So kita akan buat 2 ialah nombor perdana maka Dua ialah faktor perdana bagi lapan puluh empat. Okey. Seterusnya, dia suruh tengok dengan tiga. Okey, jadi lapan puluh empat bahagi tiga dapat berapa? Lapan puluh empat bahagi tiga bahagi dapat dua puluh lapan. Okey. So... Ah sama lah. Kamu akan tulis tiga. Ialah nombor perdana. Okey. Maka tiga ialah faktor perdana bagi 84. Okey. Sekarang kita cuba pula 5. Okey, 84 bahagi 5. So, dapat baki kan? Ada 16.8. Okey, tulis dulu 16. 0.8. Okey, ini sekiranya kita bahagi gunakan calculator lah. Maksudnya bila ada point ini, maksudnya dia ada baki. Okey? Jadi, sekiranya ada baki, kamu tulis, okey, 5 ni, dia adalah nombor perdana sebenarnya. Okey sebab dia boleh dibahagikan dengan nombor dia sendiri. Ah ha, 5 bagi 5 1. Okey. 5 ialah nombor perdana. Tetapi 84 ah ha, tidak boleh dibahagi tepat dengan 5. Okey. Jadi aa, maka 5 bukan faktor perdana bagi 84 Okey kalau ada baki walaupun 5 ni adalah nombor perdana tapi sekiranya ada baki dia bukanlah faktor perdana Okey seterusnya kalau soalan minta senaraikan semua faktor perdana bagi 72 Okey kalau dia minta senaraikan kita guna apa teknik apa teknik U Okey, supaya mudah kita nak buat. Okey, so kita buat dekat tepi ni 72 kan? Okey. Yang pertama sekali mestilah 1 kali 72 sama dengan 72. Okey. So lepas 1 cuba kita kira kalau 2. 72 bahagi 2 36. Maksudnya 2 boleh dengan 36 dapat 72. Okey. 72 bahagi 3 24. Boleh juga. Okey. 1 2 kita kira 3 pula. 3 kali 24 dapat 72. Okey, lepas 3 kita cuba 4. 72 bahagi 4 dapat 18. Okey, masih boleh. So 4 kali 18 sama dengan 72. Okey. 72 bahagi 5. Oops, tak boleh lah sebab dia ada perpuluhan. Maksudnya dia ada baki. So 5 tidak dikira. Okey. 72 bahagi 6 boleh. So 6 Darab dengan dua belas Enam darab dua belas Dapat tujuh puluh dua Okey tujuh puluh dua Bahagi tujuh Tak boleh juga Tujuh puluh dua bahagi lapan Boleh Lapan kali sembilan Lapan kali sembilan Dapat tujuh puluh dua Okey Tujuh puluh dua bahagi sembilan Lapan Sembilan dengan lapan kita dah tulis So tak payah tulis dua kali Okey So apabila menggunakan teknik U uh, Buat U Macam ni Supaya kita tidak tertinggal Satu pun nombor Dalam uh, Jawapan kita Okay So bila senaraikan <coughs> Kamu akan tulis Dia nak faktur kan Okay kita buat faktor dulu Dia nak faktor perdana Tapi pertama sekali Kita nak tulis faktor dahulu Faktor bagi ...tujuh puluh dua... ...ialah... ...so, mula dengan atas... ...turun ke bawah... ...satu, dua, tiga, empat, enam, lapan... ...satu, dua, tiga, empat, enam, lapan... ...sembilan, dua belas, lapan belas, dua puluh empat... Tiga puluh enam tujuh puluh dua. Okey. Tuliskan yang ada dalam U sahaja. Okey, sekarang ini belum siap lagi. Sebab soalan nak faktor perdana. So, awak tulis. Faktor perdana bagi tujuh puluh dua Maksudnya, kena cari faktor perdana lah. So, inilah jawapannya. Dua dan tiga Ialah Dua dan tiga Ok Bukan semua sekali Yang ini kita senaraikan dahulu faktor Kemudian daripada semua faktor ini Baru kita boleh dapat Faktor perdana Boleh faham eh Sebab faktor perdana ini um, uh, Dia adalah nombor perdana uh, Dia mesti adalah Nombor perdana. Okey. Seterusnya kita nak tengok pemfaktoran perdana. Okey, iaitu nombor itu ditulis sebagai hasil darab faktor perdananya. Kita dah dapat jawapan faktor perdana, kita akan buat dia dalam bentuk hasil darab. Okey, pemfaktoran perdana ini boleh ditulis dengan menggunakan dua kaedah okey bergantung kepada soalan. So kaedah yang pertama adalah kaedah pembahagian berulang. Untuk kaedah pembahagian berulang ni bentuknya macam ni. Okey, bentuk L. So kamu akan mula bahagi dengan nombor perdana terkecil. Nombor perdana terkecil adalah 2. Okey, so 2 akan letak dekat sini. Okey. Yang kedua adalah membahagi sehingga hasil bahaginya menjadi 1. So kamu bahagi, bahagi, bahagi Sampailah yang terakhir ni kamu dapat Satu Ok nanti kita akan tengok Yang kedua adalah kaedah pokok faktor Pokok faktor ni Dia ada nombor dekat sini Kemudian dia macam bentuk pokok Ok uh, Macam tu Ok tengok soalan yang pertama Ungkapkan 60 dalam bentuk pemfaktoran perdana. So macam mana awak nak buat? Mula-mula tulis 60. Okey, pembahagian berulang maksudnya kita nak bahagi banyak kali. Jadi bentuknya adalah bentuk L. Okey, cikgu buat bentuk L. Okey. So tulis buat L dekat sini. Okey, kena bahagi dengan nombor perdana terkecil. Okey, 60 boleh bahagi dengan 2 kan? Okey, bahagi dengan 2. So, ambil kalkulator 60 bahagi 2 dapat 30. Okey. Adakah 30 masih lagi boleh bahagi dengan 2? Ah ha, kalau boleh bahagi teruskan dengan 2 dulu. Jangan buat nombor besar, buat dengan nombor yang terkecil dahulu. Okey. 30 bahagi 2 15. Okey. Boleh ke 15 kita nak bahagi dengan 2 lagi? Tak boleh sebab ada perpuluhan. So kita teruskan dengan nombor lepas nombor 2 kita buat nombor 3. Okey, 15 bahagi 3 dapat 5. Okey, tadi cikgu kata mesti sehingga hasilnya 1. So, ini baru 5. So, 5 nak bahagi dengan berapa dapat 1? Bahagi 3 tak boleh. Bahagi 4 pun tak boleh. So, dia kena bahagi dengan 5. 5 bahagi 5 dapat 1. Okey, so tulislah dapat 1. Okey, jadi jawapannya akan ambil di bahagian tepi ha, Di bahagian L dia punya Sini So awak akan tulis ha, Soalan tadi dia nak 60 kan So tulis 60 Okay Maka 60 sama dengan Berapa? 2 darab 2 Darab 3 Darab 5 okay. Ambil yang di tepi ini sahaja So tekan lah 2 darab 2 darab 3 darab 5 Sama dengan uh, Ok inilah jawapannya ha, uh, Tak payah sama dengan dah Ini sahaja jawapannya Sebab kita nak buat dalam bentuk Hasil darab ha, uh, Macam mana nak dapat 60 ni Kita kena tahu hasil darab dia untuk dapat 60 Ok so inilah jawapannya Ok Kaedah pokok faktor pula. Okey, soalan yang sama 60. So 60 ni tulis dekat atas. Okey. Berapa kali berapa? Okey, berapa kali berapa dapat 60? Ha, kita cuba cari nombor yang agak besar. Katakanlah cikgu nak buat 60 bahagi dengan 2. Ha, 30 kan? Maksudnya 30 darab 2 sama dengan 60. Betul? So 30 ni kamu letak sebelah kanan. Okey, yang besar. Yang kecil ni letak sebelah kiri. Okey, dua ni dah paling kecil dah. So, aa, jangan ganggu lagi. Okey, 30 boleh dikecilkan lagi. Berapa? Darab berapa dapat 30? Ha, boleh buat apa? 3 darab 10 kan? So, 3 darab 10. Okey, 3 pun dah paling kecil dah. Tak boleh bahagi. 10 pula boleh buat 2 darab 5. Okey. So sekarang ni nombor ini semuanya dah kecil. So yang ini turunkan sahaja 2. Bagi semua di bawah sama aras. Sini 3. Okey, yang tak boleh dibahagikan turunkan supaya semua berada di bawah satu bahagian dekat sini. Okey. Jadi jawapannya akan jadi maka 60 sama dengan 2 Darab 2, darab 3, darab 5. Okey, jawapannya sama. Dia akan dapat jawapan yang sama. Okey, nombor ini kamu susun daripada nombor yang terkecil kemudian nombor yang besar. Okey, seterusnya kita nak tengok apakah faktor sepunya. Ha, maksudnya, Haa, nak tengok sepunya tu sama-sama adalah faktor dia lah. Okay. So, tengok contoh dekat sini. Contoh enam. Tentukan sama ada enam ialah faktor sepunya bagi dua puluh empat dan tiga puluh enam. Kamu kena ingat. Bila kita kata pasal faktor, bila kita bahagi, dia akan dapat tiada baki. Okay. Tak akan ada baki. So, kita buat enam. Haa, dia nak enam. Adakah enam ialah faktor sepunya bagi dua puluh empat dan tiga puluh enam. So, dua puluh empat. Awak tekan 24 bahagi 6 24 bahagi 6 Kemudian 36 bahagi 6 So tekan kalkulator 24 bahagi 6 dapat 4 Kita okay, Tak ada baki kan Kemudian 36 bahagi 6 Dapat 6 So tak ada baki juga Jadi 24 dan 36 Boleh dibahagi tepat dengan 6 Maka 6 okay, 6 ni ialah faktor sepunya bagi 24 dan 36. Okey. Sekarang kita tengok case apabila dia dapat baki. Ah ha, yang ni tak ada baki kan? Okey, nombor B. Oh tengok 4 ialah faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60. So ada tiga nombor. So awak buat 30 bahagi 4, 40 bahagi 4, 60 bahagi 4. Okey macam ni dia buat dapat 7 bahagi 2 kan. Okay, sebab apa? 30 bahagi 4. So ni adalah 7. 7 kali 4 dapat 28. So sini akan dapat 2. So 7 bahagi 2. Okey. Kalau 40 bahagi 4. 40 bahagi 4. Dapat 10. Okey. 60 bahagi 4 empat 15. Okey. Yang ini dan yang ini dia tak ada baki tapi 30 ni ada baki. Jadi jawapannya maka empat bukan faktor sepunya bagi 30, 40 dan 60. Walaupun satu nombor ni sahaja yang ada baki, yang lagi dua ni tak ada baki, dia tetap bukan faktor sepunya. Okey. Seterusnya Awak tengok kalau dia minta senaraikan ha cikgu kata senaraikan semua faktor sepunya bagi 20 44 56 dan 64 kita nak tengok faktor-faktor ini yang mana yang sama okey Okey, yang tadi kalau senaraikan semua faktor sepunya, kalau dia minta ada empat nombor, jadi awak kena kirakan bagi setiap satu. Okey, cikgu dah buat dekat sini. Okey, ha, contohnya 20, 44, 56 dan 64. So, kita kena buat hasil darab supaya dapat nombor tersebut. Contohnya 20, 1 kali 20 dapat 20, 2 kali 10 dapat 20, 4 kali 5 dapat 20. Okey. So sampai sini sahaja yang ada. Kalau 6, 7, 8, 9 semua dah tak ada. Okey, sama juga macam 44, 56 dan 64. Okey. Jadi macam mana kita nak tahu dia punya faktor? Okey, faktor bagi 20 gunakan teknik apa cikgu kata sebelum ni? Teknik U. Okey. So kita aa, buat teknik U, kita buat U dalam aa, kita punya jawapan tadi lah. So kita buat macam ni. U. Okey. So kita ada satu buat daripada atas ke bawah dan ke atas semula. Satu, dua, empat, lima, sepuluh, dua puluh. Okay. So kalau empat puluh empat, buat U juga. Okay, tulis satu, dua, empat, sebelas, dua puluh dua, empat puluh empat. Okay. Okay. Sama juga macam lima puluh enam. Okey, kalau awak dah pakar, awak terus tulis je lah daripada atas ke bawah naik ke atas balik. Satu, dua, empat, tujuh, lapan, empat belas, empat puluh lapan, lima enam, enam puluh empat pula. Daripada atas, satu, dua, empat, lapan. Aduh, kali kan? Tulis sekali sahaja. Okey, lepas tu enam belas, tiga puluh dua. Uh, 64. Okey. Jadi bila dia tanya tentang faktor sepunya, kita kena cari nombor yang sama. Ah ha, okey, nombor yang sama. So dekat sini kita ada apa? 1. Hai okay, kita ada 2 4. Ah ha, okey, nombor lain tak ada yang sama. So jawapannya maka faktor sepunya bagi 24, 5, 6 dan 64 ialah 1 dua dan empat. Okey, seterusnya kita nak tahu apakah faktor sepunya terbesar. Faktor sepunya terbesar ataupun FSTB. Baik, dia ada tiga kaedah. Okey, yang kaedah pertama adalah menyenarai faktor sepunya macam yang tadi tu. Kemudian yang kedua pembahagian berulang, yang ketiga adalah pemfaktoran perdana. Okey. Contohnya Okay, kalau menjelangkan faktor sepunya ni Okay, contoh kita buat yang tadi lah kita okay, tadi kan kita dah cari faktor sepunya kan Kalau kita nak cari dia punya faktor sepunya terbesar Okay, kita tengok um, Dia dah bagi tadi kita dah cari faktor sepunya Okay, so antara tiga nombor ni Satu, dua dengan empat ni Yang mana yang paling besar So, 4 lah yang paling besar Okay, jadi FSTB dia adalah empat Okey, ini kita gunakan kaedah menyenarai faktor sepunya. Okey, kalau kaedah yang pertama tadi kita menyenarai faktor sepunya, kaedah yang kedua adalah pembahagian berulang. Maksudnya nombor dalam soalan tadi kita bahagikan banyak kali. Okay So kita buat L shape ni Kemudian tuliskan nombor yang dalam soalan 20, 44, 56, 64, Yang ni tadilah Okay So kita bahagikan Bahagikan dengan nombor yang paling kecil dulu tau Okay 20 bagi 2 10 44 bagi 2 22 56 bagi 2 28 64 bagi 2 32 Okay Kemudian awak akan dapat 10, 22, 28, 32 ni kan Okey jadi nombor ini masih boleh dikecilkan. Bahagi lagi dengan 2. Okey. So dekat sini mesti bahagi dengan nombor yang kecil dulu. Kalau 2 tu tak boleh bahagi baru bahagi dengan nombor 3. Okey. So 10 bagi 2 5, 22 bagi 2 11, 28 bagi 2 14, 32 bagi 2 16. Okey. So berhenti sampai sini sahaja sebab sekarang ni nombor yang terakhir kita ada 5, 11, 14, 16. Okey jadi nombor-nombor ini dah tak boleh bahagikan dengan nombor yang sama. Okey. Jadi kita akan ambil yang ini sahaja untuk FSTB. Okey. So tuliskan ni 2 kan. So 2. Yang satu 2 juga. Maksudnya 2 darab 2 akan dapat 4. Okey. So sama sahaja jawapan macam yang ini dengan yang ini. Okey. Ini kaedah yang pertama, ini kaedah yang kedua. Okey, kaedah yang terakhir adalah kaedah pemfaktoran perdana. Okey, tadi soalannya bagi 20 44 56 64. Okey. Ini adalah dia punya tadi soalan dia lah. Okey. Jadi kalau nak guna kaedah pemfaktoran perdana ni, awak mula-mula tulis -mula dulu 20. Okey. So kita kena buat dengan nombor yang paling kecil, 2 dua darah apa darah apa dapat dua okay, puluh. so kita mula-mula buat macam ni dulu. Dua kali sepuluh. Okay, so sepuluh ni boleh kecilkan. Dua ni adalah, sepuluh ni adalah dua kali lima. Okay, ni dua kali lima. Okay, lima boleh kecilkan lagi tak? Tak boleh. Jadi inilah jawapan yang terakhir untuk dua puluh. Okay, seterusnya kita buat empat puluh empat. Okay, so dua kali berapa dapat empat puluh empat? awak ambil kalkulator. Empat per bagi dua dapat dua puluh dua So tulis dua puluh dua Okey dua ni turunkan Dua puluh dua ni kecilkan lagi Dua kali berapa dapat dua puluh dua Cuba buat dua puluh dua bagi dua dapat sebelas Okey so dua kali sebelas akan dapat dua puluh dua Okey jadi sebelas dah tak boleh kecilkan Jadi berhenti sampai sini Okey seterusnya nombor lima puluh enam Okey, 2 darab berapa dapat 56? So, tekan kalkulator 56 bahagi 2 dapat 28. So, 2 ni turunkan berapa? 2 kali berapa dapat 28? 28 bahagi 2 dapat 14. Okey, 14 ni boleh kecilkan lagi kan? Okey, ni 2 kali 14 ni dapat 28. So, 14 ni masih boleh dikecilkan. So, turunkan 2. 2 pun turunkan darab dengan 14 ni boleh dapat berapa? 2 darab dengan 7. Okey, so ni dah paling kecil lah. Okey, cuba tengok. 2 kali 7 dapat 14. So, ini adalah terakhir untuk 56. yang terakhir sekali adalah 64. Okey, 64. Okey, so 64, 2 kali berapa dapat 64? 64 bahagi 2. Dapat 32 Ok so 2 turunkan 32 boleh kecilkan lagi 2 darab berapa So 32 Bahagi 2 dapat 16 Ok 2 kali 16 ni dapat 32 Ok 16 ni boleh kecilkan lagi So 2 turunkan 2 ni turunkan 16 2 kali dengan 8 Ok So, 2 kali 2 kali 2. 8 pun boleh dikecilkan lagi. 2 kali 4. 2 kali 4 dapat 8. So, 4 ni masih boleh kecilkan. 2 kali 2 kali 2 kali 2 kali. 4 ni adalah 2 kali 2. Okay. So, kita berhenti sampai sini sebab 2 dah tak boleh kecilkan. Okay. So, nampak tak cikgu retikkan? So, 2, 3, 4 Ini adalah jawapan akhir bagi setiap nombor ini. Okey, macam mana kita nak ambil dia punya FSTB? Awak ambil nombor yang ada yang sama. Okey, kita akan ambil jawapan yang terakhir ni lah. Okey, cikgu buat macam ni. Okey, so sini ada dua. Ada dua. Ada dua. Ada dua. So, tulis dua. Dah dengan. Ni ada dua juga. Ada dua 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 Okey Sini ada lima Ada lima tak? Tak ada Okey So ada lagi tak nombor yang sama? So kalau tak ada So dua kali dua adalah Empat Okey Masih sama juga Macam jawapan Menyenarai faktor sempurna dapat empat FSTB tadi pun dua kali dua dapat empat Okey Jadi boleh gunakan tiga kaedah ini